بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله ان الحمد لله نحمد ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kita rahmat hidayah taufik dan juga kesihatan untuk kita semua amin ya rabbal alamin alhamdulillah Para penonton yang dirahmati Allah, insyaAllah pada kuliah subuh ini di Masjid Ma'ruf, marilah kita sambung berbincangan kita tentang fikus siam iaitu berkaitan dengan puasa di bulan Ramadan. Atau kita panggil fik puasa. Ya, insyaAllah hari ini kita akan teruskan dengan rukun puasa. Minggu lepas kita telah selesai. Berbincangkan tentang ta'rif ta Dalil yang disyariatkan Dan juga syarat-syarat puasa sah Dan sebagainya Hari ini kita mula dengan rukun puasa Rukun puasa adalah dua saja dalam mazhab syafi'i. Yang pertama ialah niat puasa Nombor dua menahan diri daripada Perkara yang membatalkannya Bermula dari terbit fajar hingga terbenam matahari ini dua saja, senang. Kalau kita berbincang tentang solat, rukun solat ada tiga belas. Tetapi puasa dua saja. Niat dan perkara-perkara yang membatalkan puasa daripada terbit matahari, minta maaf, terbit fajar hingga tenggelam matahari. Ya? Yeah. So yang pertama ialah niat. Apa itu? Niat tu adalah mesti perlu di dalam hati. Selalu kita lafaz nawaitu shaum ghadin an ada'i fardhi syahr ramadhana hadhi sanati lillahi taala. Itu lafaz tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah. Para penonton yang dirahmati Allah. Itu lafaz. Kita nak lafaz dalam mazhab Syafi'iyah itu adalah sunnah. Tetapi niat tu adalah dalam hati. Niat tu penting tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah. Kalau niat itu tidak ada, puasa kita tak sah. Kalau mengikut mazhab syafi. Seperti mana sabda Rasulullah SAW, Innamal a'malu bin wa innamal likul limrin manawa. Ma segala amalan kita bergantung pada niat kita dan segala pahala yang Allah nak beri pun bergantung pada niat kita. Ya? Dan niat itu ialah niat puasa untuk bulan Ramadan disyaratkan wujudnya perkara-perkara berikut. Yang pertama, berniat pada waktu malam. Maksudnya selepas kita dah buka, kita dah boleh niat dah. Contoh so, dah buka, lepas maghrib sana niat. Sana tidur sekejap. Boleh? Sebab puasa Ramadan iaitu puasa wajib dengan puasa sunat dia berbeza niat. Kalau puasa wajib sebelum terbit fajar kita perlu niat. Jika saya bangun pukul 12, contohlah terlajak subuh semua, penat sangat. Buka mata pukul 9, katakanlah 9 pagi. Saya belum niat, habis puasa ni tak ada. Tak ada puasa dah untuk hari tu. Tapi kalau sunat, puasa sunat boleh. Dia bangun contohlah, dia lepas subuh, dia tidur balik. Dia belum makan apa-apa lagi. Sejak azan subuh, dia tak makan apa-apa lagi. Sampailah pukul 1. Saya tak makan apa-apa lagi. Saya rasa saya nak puasa lah Dia tak makan tak minum langsung Sejak azan subuh sampailah yang jam 1 tu Dia boleh teruskan Itu puasa sunat Tetapi puasa wajib perlu niat Dari sebelum terbit fajar Itulah kini malamnya dia niat Ya Dan juga dalil niat Sabda Rasulullah SAW Malam yubayyiti siyam qabla al-fajar Fala siam malam Ya. Yeah. So maksudnya barang siapa yang tidak berniat puasa sebelum fajar maka tidak ada puasa baginya. Ha. Yang nombor dua dalam niat tu kena ada la at-ta'yin. Iaitu penentuan. Ha, penentuan ialah dia perlu tetapkan ini puasa apa, jenis puasa apa. Dalam solat puasa sama juga. Tuan-tuan berhormati Allah. Kita pun perlu ini solat fardu ke, solat sunat ke dan solat apa itu ah ha, zuhur ke, asar ke, maghrib ke, isyak ke, subuh ke atau solat tahajud ke, solat istikharah ke ha, dan sebagainya. So kita kena ta'yin kena ada. Dan berulang-ulang. Maksudnya apa? Dia hendalah berniat pada setiap malam. Sebelum terbit fajar untuk puasa hari berikutnya. Ya? Yeah? Tidak cukup dengan satu niat untuk puasa sebulan kerana puasa Ramadan bukanlah ibadah yang satu. Bahkan ia adalah ibadat yang berulang-ulang dan setiap ibadat itu mesti dikhususkan niatnya yang tersendiri. Ya. Yeah? Ha. Ah. So inilah yang mana dalam mazhab Syafi'i tetapkan ialah kita perlu berulang-ulang. So dalam niat mesti kena ada tiga. Yang pertama ialah dia mesti uh, kena uh, berniat pada waktu malam. Yang kedua ialah dia menentukan. Nombor tiga mesti kena berulang-ulang setiap malam. Ya, itu niat. Yang kedua, perkara-perkara yang boleh membatalkan. Apa dia? Ha, yang pertama ialah makan dan minum pada waktu dia sedang berpuasa. Maksudnya, Azan subuh hingga azan maghrib. Dia tak boleh makan, tak boleh makan. Tak boleh minum, tak boleh minum. Kalau dia terlupa, itu dimaafkan. Dia teruskan dengan puasa, berhenti apa yang dia sedang buat. Maksudnya, uh, uh, berdasar pada dalil. Abu Urara radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah bersabda, SAW bersabda, Manassiyah wahwa sa'im fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu wa saqah raw muslim wal bukhari rahimahullah ta'ala para siapa yang terlupa bahawa dia sedang berpuasa lalu dia makan ataupun minum maka hendaklah dia menyempurnakan puasanya sesungguhnya Allah lah yang telah memberikan makan dan minum ya yeah? so orang yang sedang puasa dia... Kalau terlupa dia minum... Atau makan... Dia teruskan... Walaupun dia habis minum satu cawan... Lepas habis... Baru lepas... Mungkin setengah jam berteringat... Saya puasa... Apa yang dia telah buat tu... Dimaafkan... Sebab itu bukan sengaja... Dia teruskan dengan puasa dia... Kecuali dia tahu... Dia buat... Buat dia tak tahu... Itu kira dengan sengaja... Ya... Yeah? Haa... Yang kedua ialah sampai ni ain sesuatu ke dalam aljauf rongga melalui liang yang terbuka. Ya, kalau orang tu minum, makan melalui mulut atau melalui hidung yang mana dia masuk ke rongga yang terbuka ke perut dia batal. Kalau kita lihat kalau orang kat dalam hospital tak boleh makan pun, dia tak boleh makan melalui mulut, susu masuk melalui hidung. Ah hmm. Dalam bab menyusukan anak pun sama juga. Okey, kalau nak katakan satu ada mulut atau hidung, susu masuk ke perut kenyang, ha, itu kena anak susu. Ya, ada syarat-syarat lain juga lah. Okey, salah satu syarat adalah seperti macam yang tadi saya sebut. So itu yang kidney tu masuk liang yang terbuka. Sama juga kalau doktor masukkan drip kerana dia badan dia letih ke apa dia masuk drip, drip tu masuk dan dia boleh ganti makan minum, boleh kenyang bata ya yeah? seterusnya muntah dengan sengaja sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zar'ahu qai'un wa huwa sa'imun falaysa alayhi qada'un wa in istaqa afa liyaqdi para siapa yang muntah tanpa disengajakan sedangkan dia berpuasa maka dia tidak perlu mengqadakannya dan sekiranya dia muntah dengan sengaja Maka dia hendaklah mengkadarkan puasanya Kenapa pula ustaz dua-dua ni muntah-muntah juga satu tak sengaja Tak sengaja tu kita muntah, termuntah ha, Dan termuntah semua dibuanglah Tak ada ladi yang ditelan dengan sengaja tu batal Tapi dia termuntah tu dia muntah dia keluar tu tak apa Tapi dengan sengaja mesti digunakan sesuatu perkara untuk dia nak muntah Kadang-kadang gunakan jari kan dicucuk Atau apa-apa benda lah ya. Yeah. yang seterusnya bersetubuh dengan sengaja walaupun tanpa keluar air mani. Ha. So kira pada bulan Ramadan ya. Yeah. Ha. pada waktu siang ni eh, bukan sehari tu. Siang hari sedang berpuasa lepas azan subuh hingga azan maghrib. Jika suami isteri bersetubuh dengan sengaja Ya, mesti benda ni berlaku sengajalah. Tadi yang dah, tak sengaja pun. Ya. Yeah. So dengan sengaja batal. Ya. Yeah? Berdasar perfirma Allah, Allah SWT wa kullu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. Summa atimmu siyama ila al-lail wa tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Sarqullah. Makan serta minumlah sehingga nyata kepada kamu benang putih cahaya siang dari benang hitam ke gelapan malam, iaitu waktu fajar. Kemudian, sempurnakanlah puasa itu sehingga waktu malam, iaitu maghrib. Dan janganlah kamu setubuhi mereka ketika kamu sedang beriktikaf di masjid. Ya, so sedang lepas dah buka, lepas maghrib, sampailah subuh. Azan subuh tu, seorang suami dah bersetubuh dengan isteri, silakan. Lepas buka. Tetapi sedang berpuasa, tak boleh. Ya? Yeah? Ha. So, itu yang... penting dia boleh batalkan puasa. Dan dia kena kafarah. Nanti kita masuk dalam bab kafarah, ya? Yeah? Al-istimna. Al-istimna maksudnya... Atau bahasa Inggeris dia panggil masturbation. Iaitu mengeluarkan air mani... Dengan melakukan bercumbuan... Dan sebagainya... Ataupun dengan menggunakan tangan. Apa-apalah. Enggak tangan. Ya. Apa-apa benda. Yang penting ni dia mengeluarkan air mani dengan sengaja. Ya. Kalau mimpi lain. Atau kerana cuaca sejuk dan lain-lain-lain ni. Dia keluar sendiri tu lain. Tapi ni keluar. Cara paksa iaitu menggunakan tangan. Ya. Menggunakan tangan atau apa-apa alat. Ha, itu boleh membatalkan puasanya. Ha, dan untuk al-istimna, dalam mazhab syafi'i, tidak ada kafarah. Ya? Yeah? Ha, tapi, bersetubuh, itu ada. Ha, so, para ulama' juga masuk kata Aisyah RA. Nah, okay, ada hadis Nabi SAW. Yalah, Rasulullah SAW telah mencium. Aku sewaktu baginda berpuasa. Siapakah di kalangan kamu yang dapat mengkuasai nafsunya? Sebagaimana Rasulullah SAW mengkuasai nafsunya? Okey, di sini ialah sepatutnya kamu menjauhi daripada bercium dan jangan menyangka bahawa diri kamu adalah seperti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang boleh melakukannya. Okey, ini kini ada yang pendapat beberapa ulama. Betul? Okey, kalau kita ni iman kita tahapnya tak kuat, janganlah kita cium isteri kita. Walaupun pimpin tangan. Ya, yeah, bulan Ramadan kita jalan dengan isteri kita, kita pimpin tangan. Kalau iman kita tak kuat, kita jangan. Kalau iman kita kuat, okey. Sebab apa perkara-perkara ini boleh trigger the switch. <coughs> Dia boleh <aa>, kasi <coughs> syahwat kita. Mula syahwat kita on. Ya? Yeah? Seterusnya, head dan nifas untuk kaum wanita aa, sedang berpuasa, tiba-tiba datang head, Batallah puasanya. Ya, yeah, benda ini memang direct. Seterusnya, gila dan murtad apabila seorang tu sedang berpuasa dia jadi gila atau dia pingsan untuk tempoh yang lama pun boleh membatalkan puasanya. Okey, kalau murtad okey, kalau murtad orang tu keluar daripada Islam pun boleh juga. Okey, dia membatalkan puasa. Kalau orang pingsan kalau untuk yang jangka masa yang panjang dan perlu kejutkan dia, kasi dia minum air itu boleh batal puasa ya. Ah ha. kalau tadi dia pingsan sekejap dan lepas tu dia boleh bangun. Nah, itu tidak apa-apa. <coughs> Okey, kalau puasa eh kalau wuduk ya. Orang yang pingsan boleh membatalkan sebab kerana kalau dia kentut dia tak perasan. Itu dia. So inilah sedikit tentang perkara-perkara boleh membatalkan puasa dalam rukun salah satu rukun puasa. Sekarang kita tengok adab puasa dan perkara yang dimakruhkan. Okey, adab-adab puasa dia ada beberapa yang pertama ialah menyegerakan berbuka. Maksudnya kita cepatkan buka. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazalu nasu bi khair ma ajjalul Ya? Yeah. Manusia akan terus berada dalam kebaikan selagi mana mereka terus menyegerakan berbuka. Lebih afdal Buka dengan kurma. Buah kurma yang kering ataupun basah sekiranya tidak ada kurma. Maka dengan air. So, kini bila ada azan, kita buka puasa. Walaupun kita tetap tengah, tengah tunggu suami atau isteri atau ayah atau ibu beli bema, mungkin makanan untuk buka. Kita tengah-tengah, eh dia dah dekat bawah ni. Kita tunggulah sama-sama. Tak, itu makan je. Tapi bila dah azan tu, kita buka tu cepat-cepat dengan kurma, dengan air, kita buka dulu. Kalau tak ada kurma, dah habis dan Selainnya, kita ambillah apa-apa makanan yang manis. Ha, mungkin ada buah-buahan dulu, kita ambil makan dulu. Biar benda yang berair. Ya, dan manis. Biar kita ada tenaga. Ha, kita jangan melambatkan. Ya? Ha. Seterusnya, yang kedua ialah sahur. Sahur tu apa? Kita bangun pagi. Mungkin sejam sebelum azan subuh Kita bangun Kita siap-siap Kita makan Dan sahur tu kenapa penting Sahur tu Kalau kita tengok ulama kata Sahur bermaksud makanan yang dimakan pada akhir malam Dan sahur tu ada barakah Seperti malam Rasulullah SAW Tasaharu fa'inna sahuri barakat Bersahurlah kamu semua Sesungguhnya dalam sahur tu ada barakah Hikmah sahur ni ialah Dia adalah kuatkan Hikmah disunatkan sahur adalah untuk mengkuatkan Diri melakukan puasa Walaupun kita bangun sahur Kita minum satu cawan air Bila Allah beri barakah InsyaAllah kita boleh tahan 8 jam kita sedang berpuasa Dia bukan mentaliti kita ialah saya makan satu pinggan nasi, saya ada tenaga, saya boleh tahan. Ada orang separuh jalan, pukul tiga, pukul empat dah lapar. Dah dahaga. Kenapa? Pada sahur dia makan banyak, minum air banyak. Bukan macam itu Tuan-Tuan Allah. Para penonton yang dirahmati Allah. Yang penting di sini ialah, kalau kita sedang bangun sahur, kita makan walaupun sedikit. Bila ada barakah, insya Allah. Kita tahanlah selama kita sedang berpuasa. Sebab ada barakah di situ. Itu yang panggilnya kita bangun sahur. Walaupun saya ustaz masih kenyang lagi ustaz. Semalam-malam buka tu. Lepas tu balik terawih makan lagi ustaz. Masih kenyang lagi. Tak apa. Kita bangun kita makan sikit. Walaupun sikit. Makan kurma minum air pun. Alhamdulillah. Ya kita dapat barakah sahur tu. Seterusnya. Okey dalam tu ada hadis juga tasaharu walau bi jur'ati Maksudnya bersahurlah kamu walaupun dengan seteguk air. So macam itulah ya subhanallah. Seterusnya melewatkan sahur. Ha, ini ramai ni antara kita ni. Ha, mungkin pukul 3 makan terus tidur. Pukul 2 makan tidur. Bangun pukul 6.30 siap-siap. Salat subuh terus pergi kerja. Janganlah tu, para penuntut yang rahmati Allah Rugi kita Tak dapat Barakah sahur Kita lambatkan Ya yeah? Kita lambatkan Kita tidur Kita bangun Kita dapat pahala sunat Kita lambatkan sahur Dan lambatkan bukan lagi 10 minit azan baru kita nak makan ha. Kenapa kita ada Imsak Untuk nak beritahu lagi 10 minit nak azan Apa yang kita ada lagi Sebelum makan ubat Apa benda kita habiskan ha. Jangan makan benda berat lagi 10 minit Sebab apa makanan perlu digest Dan bila kita tak digest Dah tengok pukul berapa Pukul 5.45 Contoh tengah semayang subuh Dah mula kita hiccup uh, uh, Macam gitu Kita nak cari air Tak boleh minum air Minum air batal Itu pasal Scientific research pun dibuktikan Dan juga Bila kita lihat Para ulama pun ajar kita itu adalah imsak untuk 10 minit. Salah satu sebab ada imsak 10 minit sebelum azan kita didapat tahu. Sebab zaman dulu tidak ada jam. Untuk nak tengok jam, oh azan jam ini, jam ini kita ni tak. So itu pasal ada orang imsak. Tapi sekarang Alhamdulillah kita tidak kita dah ada jam. Kita dah ada radio bila buat pengumuman imsak. Kita berhenti dan bermakanan berat. Kita boleh masih minum air tidak ada masalah. Selagi belum azan, subuh. So kita lambatkan sahur sabda Rasulullah SAW La tazalu ummati bi khairin Ma'ajjalul iftar wa akhar suhur. Maksudnya, umatku terus berada dalam kebaikan selagi mereka menyegerakkan berbuka puasa dan melewatkan bersahur. Seterusnya, meninggalkan kata-kata yang mesti dijauhi. Kata-kata yang tak baik. Ya, dan juga mumpat. Itu semua kita jauhi. Seperti mana sabda Rasulullah SAW, Malam yada' kaulazur wal amalabi falaisa lillahi hajat fi ayyad taamahu wasyarab maksudnya pada siapa yang tidak meninggalkan kata-kata dusta dan beramal dengannya maka Allah tidak memerlukannya untuk meninggalkan makan dan minumnya ya yeah? so katanya apa-apa benda yang kita ber cakapan kita kurang elok, kita janganlah berbicara di bulan Ramadan. Kalau tak ada apa-apa nak berbual, kita senyap. Kita baca Quran dan banyak zikir. Ya, yeah. nombor lima. Mandi junub sebelum fajar. Ha, kiranya malam tu bersama dengan isteri. Atau malam mimpi basar. Pagi bangun. Ada masa, kita pergi mandi junub. Baru kita sahur. Tapi tak ustaz, tak cukup masa ni tinggal lagi setengah jam saya nak mandi semua lambat. Okey, kita makan dulu. Makan dulu sahur dulu dan niat semua baru kita pergi mandi. Macam mana pun sebelum solat subuh kita perlu mandi. Tak solat tak sah. Ya, yeah? so dalam ada-ada berpuasa di mana ialah mandi junub sebelum fajar. Okey dan juga ada juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bangun pagi di dalam keadaan junub kerana jima tanpa bermimpi kemudian baginda mandi dan berpuasa. Sama juga kalau kau wanita malam jam 12 atau 1 pagi telah kering daripada haid atau nifas, ha, dia mandi dulu baru dia teruskan dengan puasa. Yang penting wajib mandi sebelum solat subuh. Ha, tapi di sunat mandi sebelum fajar. Itu sebelum puasa. Okay, yang seterusnya tidak berbekam dan seumpamanya. Ya, yeah, dia tak buat bekam. Ya, yeah, Allahum. Okey, uh, dia telah bekam kerana apa? Melemahkan diri orang yang berpuasa. Sama juga ambil darah. Ya, yeah, kalau boleh bertangguh, tangguh dulu. Tapi memang penting perlu ambil, ambil. Ini adab, ya. Yeah. Ha, uh, derma darah pun makruh. So, kita, itu apa nama dia? Tangguhkan. Memang wajib ada orang ni perlu darah dan juga darah kita yang sesuai. Itu bismillah. Tapi jangan lepas tu kita lemah pula. Ya, kita pun jaga kesihatan kita. Yang seterusnya berdoa sewaktu berbuka. Di mana diajarkan ialah kita baca doa Allah malakasumtu wa la rizqi ka aftartu dhahabba dhama'u wa talatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Ya Allah, aku berpuasa untukmu. Dengan rezekimu, aku berbuka. Telah hilangkan kehausan. Telah basalah kerongkong. Dan telah pastilah ganjarannya. insya Allah. So, kita doa. Dan kita doa banyak-banyak. Siapa yang sedang berpuasa, Allah tak tolak doa dia. Ya? Yeah? Dan seterusnya, menyediakan makanan untuk mereka. Yang berbuka puasa Ya yeah? Siapa yang Kita Ini kiranya kita masak lebih Kita bagilah pada jiran-jiran kita yang berpuasa So bila diorang buka, diorang makan InsyaAllah kita dapat pahala Orang yang sedang berpuasa So kiranya kalau orang datang rumah kita buka Kita alu-alukan, Ya yeah? Tetapi dengan sekarang keadaan COVID-19 ni kita ikutlah garis panduan yang mana ditetap oleh MOH. Ya, orang tak boleh datang rumah kita, kita jangan. Kalau lah kita nak beri makanan pada jiran-jiran kita, kalau jiran-jiran kita nak terima makanan daripada kita, bismillah. Kalau dia kata tak apa, dia tak nak, ha, dia takut tentang COVID ni, tak apa. Ya, untuk keselamatan. Kita jangan nak, orang kata apa, nak ber, apa namanya, argue atau kita nak kecil hati kita perlu faham juga dengan keadaan yang kita ada ya yeah? akhir sekali ialah banyak bersedekah membaca al-Quran bertadarus dan beriktikaf di masjid terutama pada 10 malam terakhir ya yeah? kita 10 malam terakhir lah ada adabnya ialah kita banyak iktikaf tadarus mula daripada awal Ramadan ya yeah? dan juga kita uh, banyak sedekah kiam kiam saya nasihat Para penuntut yang rahmati Allah mula daripada awal Ramadan. Ya, sebab apa awal Ramadan kita mula? Kita mula dengan dua rakaat walaupun dua rakaat. Kita bangun sahur, katakanlah lagi ah, azan subuh 5 5:45. Ah, kita bangun 4:45. Kita bangun 4:30, 15 minit awal pergi tandas semayang dua rakaat tahajud. Minggu pertama semain dua rakan. Minggu kedua tambah lagi dua rakan jadi empat rakan. Minggu ketiga tambah lagi dua rakan. Namun, enam rakan. Minggu keempat iaitu sepuluh hari terakhir kita tambah lagi dua. Dapat lapan rakan. Ni istiqamah atau tabah barmati Allah Bila kita buat daripada awal Kita buat, buat, buat Bila kita rasa letih sangat Kita rasa uh, Letih kita tak nak buat Hati kita tak sedap Sebab apa setiap hari kita telah buat ha. Uh, so itulah dia tabah barmati Allah Ya, yeah, so kita mula daripada awal Ramadan. Insya-Allah kita boleh amalkan dan kita boleh kuatkan ibadah kita. Kita boleh bertambah ibadah kita pada akhir 10 Ramadan, insya-Allah. Seterusnya perkara makruh sewaktu berpuasa. Apa-apa yang ada kita lawan dia, itu semua akan jadi makruh. Kepada okay, para penonton rahmati Allah, seterusnya kita sekarang tengok kodak puasa Ramadan dan kafarah. Puasa, ok sekarang musafir dan orang yang sakit. Orang yang musafir dan orang yang sakit, dia diberi kelonggaran untuk berbuka dan dia kadak balik kadak saja pada hari yang lain daripada bulan Ramadan. Ya? Yeah? Ha. Kalaulah contoh siapa yang sakit tidak ada kesembuhan atau kerana tua, dia tak boleh nak qada balik posenya pada bulan lain. Dan orang itu bayar fidyah sahaja. Saya ulang lagi, kalau siapa yang bermusafir, dia rasa ada masyakah, musafir ni masyakah musafir mesti kena a terkena penuhi syarat musafir ya. Dan juga dia kalau rasa ada masyakah, dia tak nak puasa, silakan Masyarakat kat sini maksudnya ialah ada kesulitan. Ada kebebanan. Tapi dia rasa tak apa Ustaz. Saya boleh. Saya naik flight pergi KL. Meeting saya dalam my room. Saya rasa okey. Bismillah. Dia bukan satu wajib. Kelonggaran. Tapi kalau untuk orang sakit. Ialah apabila orang sakit. Dia rasa. Uh, dia ada sembuhan. Dia sakit. Mungkin demam panas. Dua hari tak boleh puasa. Dia lemah. Okey. Dua hari itu dia kadar balik pada luar Ramadan. Tapi kalau dia punya sakit dia sakit yang tidak ada kesembuhan, dia tak boleh nak puasa pada luar dari Ramadan. Dia memang on medication dan dia tak boleh nak tinggalkan. Doktor dah certify dia, dia tak boleh puasa dan sebagainya. Dia bayar fidyah saja. Dia tak perlu nak kata. Ya, yeah? kalau orang meninggal tak sempat nak puasa pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan dia meninggal mungkin 3 4 hari. Uh, macam mana? Man mata wa alaihi sa ma'anhu waliyuh. Barang siapa yang mati dan dia masih ada puasa yang tidak dikadak. Okay, dia ada puasa yang tak dikadak. Contoh dia meninggal 4 Ramadan. 3 Ramadan sebelum tu dia tak kadak. Dia sakit dia tak kadak. Ya. Yeah? Ha, maka wali nialah lah yang berpuasa bagi pihaknya. Kalau wali ni mampu untuk kata balik untuk arwah itu, silakan. Kalau tak, bayar fidyah saja. Tidak ada masalah. Ya? Yeah? Ah. Sekarang ialah perempuan hamil dan menyusukan anaknya. Ya, yeah? kalau wanita yang hamil dan juga dia menyusukan anaknya. Kalau dia rasa, kalaulah dia puasa memudaratkan dirinya, susu, -susu tak cukup atau badan dia lemah dan sebagainya. Dia sedang hamil atau sedang mensusukan anak. Untuk dia kadak saja sebelum datang Ramadan yang baru. Ya? Ha, seperti firman Rasul, uh, entah, maaf, Seperti sabda Rasulullah SAW. Inna Allah Ta'ala wadha'anil musafir sawma wa syatara salah. Wa anil hamil awil murdi'is sawm. Sesungguhnya Allah SWT telah mengangkat puasa orang yang musafir boleh berbuka dan telah mengkurangkan sembayangnya boleh dikasarkan salat salatnya dan diangkat puasa daripada orang yang hamil dan sedang menyusukan anak inilah buktinya kalau dia rasa dirinya mudarat tetapi sekarang pula senario dia rasa memudaratkan bayinya atau anaknya tak cukup susu Ha. So kalau hamil yang Hamil rasa bayinya dalam kandungannya Bahaya aa, Anak yang sedang ber, aa, menyusukan tu Anak itu tak cukup susu Dalam keadaan tu untuk yang bayi tu Dia perlu qada Dan membayar fidyah Tapi kalau yang tadi Wanita yang hamil Dan juga Wanita yang menyusukan anak Rasanya dirinya Bahaya memudaratkan dirinya, dia kadak saja. Tapi sekarang ni yang kedua ialah memudaratkan anaknya, takut anaknya. Bahaya dan apa-apa, dia kadak plus bayar membayar fidyah. Ya, itu yang berdasar pada firman Allah SWT. وَلَا الَّذِينَ يُتِقُونَهُ فِدِيَةٌ طَعَامُ miskin Dan wajib ke atas orang-orang yang tidak terdaya puasa. Ha, membayar fidyah. Ya, memberi makan orang-orang miskin. Yeah. So sekarang kafara. Kafara tu apa? Boleh katakan denda. Dan juga kafara ni kerana merosakkan puasa dia ada banyak eh. Kafara puasa, kafara yamin, kafara dalam li'an pun ada. Ya. Yeah. Sekarang ni ialah sorry, zihar, kafara zihar. Ha, itu dia. Okey sekarang kafara ini untuk siapa? Kafara hanya diwajibkan kepada suami yang menjimak dan tidak diwajibkan kepada isteri atau wanita yang dijimakkan walaupun kedua-duanya sama-sama berpuasa. So kalau untuk istrinya, dia mengkadakkan pada puasa yang dibatal hari itu saja. Tapi suami dia perlu kadak puasa hari itu dan membayar puasanya denda kafara dua bulan berturut-turut. Syahrai ni mutata bi'aini. Kalau dalam dia sedangkan melakukan kafarah dua bulan puasa berturut-turut. Tiba-tiba hari ke-32 dia sakit, dia tak puasa. Dia kena start balik, ya. So, dua bulan berturut-turut. Ini untuk suami saja. Kalau isteri tak payah dalam mazhab syafi'i. So, itulah dia. Para penonton yang Allah. Sebelum dalam sedang berpuasa, nak mengerjakan jimak fikir banyak kali. Ya? Yeah? Ha, jangan ikutkan nafsu. Syaitan dah tak ada kenikat dah. Ya. Yeah? So janganlah kita buat apa-apa perkara boleh membawa rasa syahwat. Okey, sekarang puasa sunat. Ya. Yeah? Puasa sunat. Apa puasa sunat? Puasa sunat selain berpuasa bulan Ramadan, dia ada puasa sunat. Iaitu puasa Arafah. Seperti mana kita tahu, puasa pada 9 Zulhijjah. Okey, 9 Zulhijjah. Ya, apabila orang tu puasa pada uh, 9 Zulhijjah, ia menghapuskan dosa-dosa tahun yang lalu dan tahun yang akan datang. Riwayat Imam Muslim rahimahullah ta'ala. So, 9 Zulhijjah, siapa yang tak pergi haji, tak ukuf di Arafah, dia sunatkan untuk puasa. Arafah. Siapa yang di Arafah, dia tak boleh puasa. Ya, dia ukuf di Arafah. Siapa yang tak ukuf di Arafah. Demi siapa duduk di negara masing-masing, disunatkan untuk puasa. Okay. okay. min yaumin aksar min ay fi abdan minan nar mi, mi Arafah. Tidak ada hari yang lebih ramai Allah subhanahu wa ta'ala membebaskan hamba nya daripada api neraka lebih daripada hari Arafah subhanallah. So ini yakinnya hari Arafah adalah sebaik-baik hari inilah sabda Rasulullah SAW jangan kita luahkan peluang okay, yang kedua puasa Ashura dan Tashua Ashura itu ialah puasa 10 Muharram dan Tashua ialah 9 Muharram ok seperti mana Rasulullah SAW pernah puasa 10 Muharram dan dalam hadisnya ialah yang mana Rasulullah SAW kata jika saya hidup tahun depan saya akan puasa 9 Muharram sebab 10 Muharram waktu itu orang Yahudi pun puasa so ada perbezaan So, Rasulullah SAW kata, tahun depan Rasulullah hidup, Rasulullah akan puasa 9 dan 10 Muharram. Ini adalah dalam salah satu bab sunnah kita belajar ini, yang sunnah hamiyah. Iaitu Rasulullah SAW ingin cita-cita nak buat tapi tak sampai. Ya? Yeah? So, kita puasa 9 dan 10 Muharram. Ni kira puasa Ashura. 9 dan 10 Muharram. Yang ketiga iaitu puasa Risnin dan Khamis Seperti mana Rasulullah SAW puasa Rasulullah SAW setiasa berpuasa pada Isnin dan Khamis Kalau kita cinta sangat Rasulullah SAW Kita amalkanlah puasa Sunat Isnin dan Khamis InsyaAllah selepas Ramadan tahun ni Jangan kita sia-siakan Tuan-tuan Bapak Rahmat Allah Ya ha, Ganjaran dia pun Allah SWT akan beri Ya Setiap amalan itu akan dibentangkan Pada setiap Isnin dan Khamis Maka aku suka agar amalanku dibentangkan dalam keadaan aku berpuasa. Inilah hikmah dan tujuan kenapa Rasulullah SAW dianggap galakan kita untuk berpuasa. Dan seterusnya ialah puasa tiga hari pada setiap bulan. Dia panggil Ayamul Bib. Iaitu 13, 14, 15 pada setiap bulan Qamariyah. Iaitu dalam Hijriah. Bukan Januari, Februari. Iaitu Syawal, Muharram. Kita puasa 13, 14, 15. 13 14 15. Okay, Abu Rasulullah SAW dari Abu Qatadah Sawmu thalathatin min kulli syahrin sawmu dahr. Puasa tiga hari dalam setiap bulan adalah sama dengan puasa untuk selama-lamanya. Masya-Allah. Subhanallah. So inilah dia kita puasa 13 14 15 pada setiap bulan Hijriah kita usahalah tuan-tuan puan rahmati Allah. Dan seterusnya puasa enam hari dalam bulan Syawal yang mana kita tahu kita panggil puasa enam. Ya. Yeah? Dan juga ganjarannya Rasulullah SAW bersabda man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min syawalin. kana ka siami siami dahr. Barang siapa berpuasa Ramadhan dan diikuti dengan puasa enam hari pada bulan Syawal Maka seolah-olah dia telah berpuasa selama-lamanya. Subhanallah. Siapa nak beri ganjaran seperti ini. Tuan-tuan puan -tuan, Allah. Para penonton yang rahmati Allah. So kita janganlah luangkan masa dan peluang ini. <Sess> Kalau kita lihat Ustaz 6 hari di bulan syawal macam mana? Adakah 6 hari berturut atau dalam 6 hari di syawal bila-bila boleh? Lebih afdal 6 hari selepas Hari Raya Iaitu 2, 3, 4, 5, 6 7 syawal Tapi kalau tak boleh Ustaz Open house dan sebagainya Kita ambillah 6 hari bila-bila kita boleh Kita settle Dari 2 syawal sampai akhir syawal tu kita settle lah Tadi kita rugi Seterusnya Puasa yang dimakrokan dan puasa yang diharamkan Ya yeah. Iaitu puasa yang diharamkan Ialah Kita telah tahu Puasa yang di haramkan ialah puasa pada hari raya ya yeah. puasa yang haramkan ialah dua hari raya Aidil Fitri dengan Idul Adha kita tak boleh puasa satu Syawal dengan 10 Zulhijjah okey anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an siami yaumaini yaumil adha wa yaumil fitr yaumil fitr adalah selepas 30 hari atau 20 hari Ramadan kita telah puasa hari itu adalah kita meraihkan kemenangan kita dalam bulan Ramadan. Kita berjaya, kita makan. Ya. Yeah? Dan pagi itu lepas subuh, lepas subuh sebelum kita keluar untuk pergi solat raya, sunat untuk kita makan. Sunat saja. Okey, makan sedikit bukan banyak eh, makan lontong, ketupat macam-macam tak. Sampai pergi solat ada Fitri nak kentok lah, nak itu, ini, ha, masalah. Tak boleh. Ya? Yeah? Ha, kita makan sedikit. Mungkin ambil sikit kurma, minum air. Ha, minum air pun boleh. Okey, bezakan hari ini bukan hari puasa. Tapi Eidul ada hak, hari yang kita perlu makan. Orang bagi kita kambing, kita makan. Bukan katanya saya tak nak makan sebab saya puasa. Tak. Ya? Yeah? Dan disunatkan sebelum kita keluar rumah untuk solat, jangan makan apa. Itu disunatkan saja. Dan tiga hari selepas Idul Adha, Ayam Mutashrik, 11, 12, 13 Zul Hijjah. Ha, kita tak boleh puasa. Sebab kita meraihkan orang sembelih dan kita makan daging. Bila orang bagi, kita jangan belak. Oh tak, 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 saya puasa. Bila orang masak, panggil kita. Kita meraihkan. Ya? Yeah? Dan akhir puasa hari syak, iaitu hari ke-30 Syakban. Akhir Syakban tu, tetapi jangan puasa. Ya man sa ma yaum alladhi yashukku fihi an-nas faqad asa Abul Qasim. Para siapa yang berpuasa pada hari ariman hari manusia merasa terhadapnya maka dia telah menderhaka terhadap Abu Al Qasim sallallahu alaihi wasallam ya yeah, dan juga pada puasa pada separuh kedua bulan Syaban idza tan safa Sya'banu fala tasumu apabila berlalu separuh Syaban maka janganlah kamu berpuasa tetapi kalau orang okey walaupun bagaimanapun puasa pada hari Syak dan puasa pada separuh kedua bulan Syaban tidak diharamkan apabila hari Syak bertepatan dengan hari kebiasaannya berpuasa Okey, kalau orang tu ataupun dia telah berpuasa pada separuh yang pertama dan disambung dengan separuh kedua bulan Syaban berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la taqaddamu ramadhana bi yaumin aw yawmain illa rajulun kana yasumu sauman falyasum janganlah kamu mendahulukan Ramadan dengan berpuasa satu atau dua hari sebelumnya melainkan mereka yang biasa berpuasa maka dia boleh berpuasa pada hari tersebut ah kalau orang ingat kalaulah orang itu puasa ber, memang dia setiap Isnin Kamis dia puasa-puasa-puasa berterusan dan dia tak jatuh pada kategori ini dia boleh berterusan ya berdasarkan pada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebelum akhirnya ialah makruh puasa mengkhususkan puasa pada hari Jumaat saja mengkhususkan puasa pada hari Sabtu saja ya dan juga aa, Ahad saja pun ini tiga boleh jadi makruh Ya, kalau orang tu nak puasa pada Jumaat Biar dia Is Kamis Jumaat Kalau dia nak puasa pada Sabtu Biar Jumaat Sabtu Kalau orang nak puasa pada Ahad Biar Sabtu, Ahad atau Ahad, Isnin Sebab Jumaat adalah hari raya untuk kita Sabtu adalah Sabtu dan Jumaat Apa? Ahad adalah hari raya Yahudi dan Nasrani Ya ha. Tapi macam puasa Arafah jatuh pada hari Jumaat Atau hari Sabtu atau hari Ahad saja Tidak apa-apa Untuk kita puasa pada Hari itu saja. Dan yang seterusnya ialah puasa pada setiap hari seumur hidup. Ya. Pada seumur hidup kita, kita tak boleh puasa. Itu pun jadi makro, Ya. Kita boleh puasa setiap Isnin Kamis. Kalau tak, kita ambil puasa Nabi Daud. Ialah selang seli. Satu hari puasa, satu hari buka. Satu hari puasa, satu hari buka. Macam itu. Ya. Dan akhir sekali ialah tarawih tahun ni terawih adalah berbeza untuk kita iaitu kita tak diterawih di bawah blok atau di masjid kita terawih di rumah ha. so solat terawih kita buat di rumah buatlah ketua rumah seorang ayah pimpinlah solat terawih atau tukar-tukar dengan kaum lelaki yang ada di rumah itu baca surah yang mana dia mampu Solat terawih boleh dibuat 20 rakaat, nak buat 8 rakaat boleh, tidak ada masalah. Ya, penat sangat ustaz saya buat 10 rakaat saja. Boleh, silakan. Ya. Paling banyak 20 rakaat. Ya. Buat saja insya-Allah. Yang penting buat tarawih dengan keluarga. Seperti mana Rasulullah bersabda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap antara kita adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan disuruh apa yang dia telah pimpin. So kita sebagai kaum lelaki kita pimpinlah keluarga kita. Kita jangan fikir diri kita seperti Rasul seperti Allah SWT berfirman ya ila zamanu ku anfusa wa alikum nar. Wahai orang-orang beriman, selamatkan dirimu dan ahli keluarga mu daripada neraka. Kita sayangkan ahli keluarga kita, kita pimpinlah mereka dan kita buatlah bulan ni Ramadan lebih baik dari bulan atau tahun lepas. Tahun ni Ramadan lebih baik daripada tahun lepas. Ya. Tahun lepas kita telah buat di masjid. Alhamdulillah buka sahur 10 hari terakhir kiam di masjid terawih di masjid. Tapi tahun ni kita buat di rumah. Buatlah rumah kita seperti masjid. Tetapi kita tak dapat naik tikaf dan salat tahitul masjid. Tapi selain daripada itu, kita buat sebaik mana yang kita mampu. Dan insyaAllah, kita meraikan Ramadan tahun ni. Dan kita buatlah tahun ni Ramadan lebih baik daripada tahun lepas. InsyaAllah, saya ucapkan ribuan terima kasih untuk mendengar sedikit perkongsian daripada saya. Saya mohon maaf kalau ada apa-apa kekurangan dari rakaman ini dan juga saya mengucapkan selamat menyambut Ramadan dan selamat berpuasa akhir kalam mala kita akhir dengan tasbih kafas atas subhanakallah wa bihamdika syad la ilaha illa anta wa astaghfiruka tubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal as inna insana fi khus lilladheena amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lazimani wa lakum wa billahi tawfiq al hidayah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته